मेरे पास भी अच्छा वाला मोबाइल होते तो ब्लॉग करता बंजाई जैसा है कि नहीं है डिबिट डिबिट देखो वो लोग हेयर स्टाइल बना रहे हैं देखना है आप लोग को भी Nine one, I mean, the band there. Here's a condom. Bread hair, London. So, I'm going to go to the house. So, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to ए देखो उसका बाल तुम्हारे वो मतलब तुम लोग का जो अंदर में रहता है वो जैसा हो गया कलर चलो नहीं अंग जिला ने शहर का इवेंट लिया लेने Hey guys, today I'm going to Bangalore. Nah, jangan dah mewigong sana video yang belas ni. Tengah mewigong bukai ya. Har sini kau mau juga. Serba nanggu bawa order lokal macam tu. Kamu nak jadi fugar juga tu, kamu mesti kaya. Kamu mau juga. Kau beri kau tengah tengah. Kau beri kau tengah. Angkut semua problem kau ni mesti jadi jauh. Mohor pernah, mana mampu dia mohor lah sebenarnya. Nampun usah video sesuai ni. Nampi kalau jadi kalau jadi sah sepeda. Kau ni kalau lah. Nampi. Kau dah foto lah nak. 对啊，可，他那是看不白，哎。看什么的？嗯，没事。他那是哪？那个那弄的。啥么子呢？哎，过来。哎，过来。哎，过来。哎，他们那里比的过来了没？他的，我妈的看那样，那他们一开始好呢，就皮头。生个那家，会把LNC那LNC那，哎，对，搞不懂几点红呢？LNC看那会的。 Oh ini dia habis suri sebenarnya. Sengai gong apa itu yang mana? Dah mana usaha ni hari na. Bayu umah bidot, samo. Nah sengai istana sana ni sana halada bidot. Try bikin sengai dah gertang sengai gong sana ni nane kui dia hari. Israel. Gao bring seng ang seng. Urpi seng. Urpi seng siapa dong? Urpi. Eko urpi ni dah mana? Bayi. Ma? 不要。哎呦，累吗？不就这一累。哎呦，够累呢，够。今天是 boring 们，觉得哎呦 ，boring 们那退休。那你想个什么理由来？我想可能来。你来的啥子啊？哦，人家吃的好，还有，啊，你是你碰到比较差的人，可能不来。哎，长得是不里边讲。release版的啷个？你他妈那 Instagram 口。 Follow kalau macam apa kalau nak agam Banjay Basumatary, amperai ni yang thamun ikhlas kotor semua orang cahaya nama bini mahir. Mahir Musahari. Amperai Instagram follow kalau macam mana follow. Follow panjang kerja kau bayar, jumpa hai sepi kau bayar. Malay cai cai kalau follow. Naila, buat plus now, top plus sepsana. Mana bayar nana?